Kenapa? Han, hari ni kan hari jadi mak. So, nah. Tentoran. Nah, ambil ni. Kak ni macam tak okey lah nak. Boleh tak mak nak kamu buat yang baru punya? Boleh tak? Boleh mak. So, mak nak aku buat kad baru. Bentuk dia. Jom kita buat. Okey. Jom kita tengok. Okey, jom kita tengok kak yang mana paling cantik nak buat untuk mak. Okey, tunggu sekejap aku akan pergi ambil komputer sekejap. Bila dia dah balik, mai balik. Okey, jom. Hai. Oh, itu dia. Let's go. Tengok. Okey, on, on. On lah cepat. Okey. Wow, cantik betul kak ni. Okey, macam tu kalau jumpa kita buat. So, lepas siap. Tengah pergi ke mak dia. Mak? Mak? Mak. Belah pintu terkunci pula. Tunggu saya tekan button ni. Mesti boleh keluar. Dapat juga keluar. Jom cari mak. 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 Nah. Mak. Nah. Nah, mak. Happy birthday, mak. Selamat hari jadi. Ambil ni, mak. Mak. Nah. Okey, jadi kalau macam nak kita nak bagi ni. Okey. Okey, nah, mak. Nah. Wah, cantiknya kad ni, nak. Okey, terima kasih, nak. Ya, nak. Mak sangat gembira. Kamu nak anak yang soleh. Turu.